Okay, dalam tutorial kali ni kita belajar layer style pula. Layer style ni weapon yang paling power dalam Photoshop. Dia boleh buat 3D effect, dia boleh main dengan blending mode, dia boleh tambah stroke, tukar color semua dalam just dalam layer style. Alright, first kali kalau korang nak dapatkan background ni, dalam description saya kat bawah tu ada satu link tu, korang boleh download dari situ. Okay, first nak main layer style, dia ada dua cara. So, okay, kita tambah dulu satu objek. Kita tambah text, okay. Alright, kita tambah satu text kat sini. Maybe kita letak dua lah. Okay, nak main layer style macam mana eh? Alright, so layer style, korang ada dua cara untuk buka layer style. First, korang boleh buka, tekan effects ni, and then korang dapatlah semua layer style ni. Okay, tambah stroke contohnya. Boom. Nampak? Boleh tukarkan dia. Itu satu contoh untuk buka layer style. Tapi macam saya, saya tak prefer pakai layer style ni. Saya lagi prefer pakai double click dekat layer saya ni. So, tapi kalau korang nak double click, jangan double click dekat icon T ni. So itu just untuk tukar text kita. And then jangan double click dekat kita punya layer name ni. Itu nak tukar nama layer kita. Korang double click kat, nampak tak empty space kat sini? Korang double click kat situ, nanti dia akan keluar dialog box ni. Okay, bila keluar dialog box ni, korang boleh lah main macam tu stroke tadi. Ha tu. And kalau korang nak tukar color, korang boleh pergi kat color overlay ni. Okay, tapi kalau korang tekan je radio box ni, dia tak ada option tepi ni. Kalau korang nak pergi nampak semua option ni, korang tekan the whole thing, lepas tu dapatlah option dia. Korang boleh tukarlah color kat sini. Contoh warna pink, ha, tukar warna pink. Okay, dalam tutorial ni kita belajar macam mana nak buat gold effect macam dalam thumbnail saya tu. Alright, kalau siapa-siapa nak belajar buat goal, ini tutorial goal. Okay, alright, first kali apa korang buat? Korang pergi dekat bevel and emboss ni, korang tekan klik. Okay, and then ini setting-setting dia ya. Korang kat style ni, korang biar inner bevel, and then teknik ni korang tukar chisel hard, and then depth dia ambil dalam 135, direction dia up, and then size dia 250, soften dia ambil dalam 3. Okay, lepas tu angle dia ni ambil dalam 95 darjah, dia punya altitude dia ni pula kita ambil dalam 42 darjah. And then kita tak nak pakai global light sebab nanti kita nak main tukar angle lain-lain dekat setting yang layer style yang lain. Alright, and then dekat highlight ni tukar kepada linear dodge, and then ni biar warna putih. Okay, opacity dia ambil 65%, sorry. And then dekat shadow dia ni, color dia ambil warna hitam. Okay, and then dia punya ni kita ambil dalam, ambil linear burn. Opacity dia tukar kepada 55%, macam ni. Okay, nampak tak? Dia akan jadi macam ni, ha. Tapi kalau korang tak nampak, maksudnya kat preview button ni tak klik. So korang klik je, korang akan nampak. Sini preview dia, and then sini kita punya end result dia lah. Dia akan nampak je sini, macam 3D effect kan. Okay, lepas tu pergi kat contour pula. Contour ni korang boleh, macam saya nak custom kan, korang boleh pilih lah dekat drop down ni, ambil yang ni ke. Macam saya nak custom, saya nak ambil yang ni. Saya nak buat macam ni. Okay, dapatlah macam ni. And then range dia kita ambil, kita kurangkan daripada 80%. Okay, and then kita nak tambah color sikit, biar warna gold kan. So kita ambil gradient overlay. Kita nak tukar color, just tekan je dekat gradient color tu, and then masukkan macam saya punya hex code saya ni.
Okay, dapat lah. Nampak tak? Dia jadi warna gold lah. Macam tu. Okay, lepas tu kita tambah effect inner glow pula. Inner glow. So, just click, tekan je inner glow tu. Nanti dia akan ada kat radio box ada tick. And then, tukar setting dia. Macam kita ambil warna dia, ambil warna hitam. Blend mode dia tukar kepada linear burn. Ini ambil dalam 30%. Biar kosong. Dan dekat bawah ni elemen dia ni, ni biar je softer. Dan kita ambil edge, kita ambil yang ni 10. Size dia kita ambil dalam 12. Alright, yang bawah ni biar je as default. Okay, and then lepas tu kita tambah satin. Satin ni kita blending mode dia kita tukar kepada linear burn. And then warna dia ambil hitam, biar je hitam. Okay, opacity dia 25%. Dan angle dia kita ambil dalam 19. Distance dia 25. Dan dia punya size dia kita ambil 30. And kalau inverted ni tak tick, just tick inverted ni lah. Alright. Lepas tu kita tekan auto glow dia pula. Alright, in auto glow punya setting. So blend mode dia kita tukar kepada linear burn. Sorry. Lepas tu dia punya opacity 12%. Noise dia kosong. And then dia punya colour dia kita tukar ikut je saya punya hex code. 202 120 0. Okay, ini brown. Sebab shadow dia bukan fully hitam, dia akan ada warna lain kan. So macam ni background dia brown, so dia punya shadow dia pun brown. Okay, last kali kita tambah drop shadow. Kita tukarkan daripada blend mode daripada multiply kepada linear burn. And then opacity dia kita kurangkan 30%. And then colour dia ni make sure hitam lah. Distance dia 30%. Spread kosong. And size dia 45%. Angle dia ni tukar -85. Okay. Alright. Dapat pun macam ni. Inilah setting-setting dia. So yang kita tak main color overlay, kita tak yang main pattern overlay. Alright. And then tekan OK. Tu dapatlah effect 3D kita yang kita nak tu. And then macam mana kita nak apply dekat Zation ni kan. Korang boleh tekan Alt. And sambil korang tekan FX ni, korang boleh just drag and letak je dekat Zation. Nampak? Boom. Dia akan apply effect yang sama dengan macam mana yang kita letak dekat text atas ni. Alright. Okay, tapi kalau korang nak tutup specific layer style korang, korang boleh tekan macam contoh nak tutup satin lah. Dia akan nampak. Kalau korang nak tutup bevel and emboss, boom. Okay, drop shadow. And kalau korang nak tutup effect ni, korang boleh tekan sini. Dia akan jadi balik macam mana yang first kita tutup mata ni semua. Dia akan tutup semua. Tapi kalau nak specific satu-satu punya layer style, korang tekan dia satu-satu macam ni. Okay. Alright, lepas tu pula, kalau ini baru text kan, how about kalau korang letak satu gambar macam ni kat sini. Macam nak apply, boleh apply ke? Korang pun boleh juga letak effect ni dekat korang punya gambar yang tadi tu je ni. We make sure dia rasterize dulu macam biasa. And korang boleh just letak effects, tekan Alt and then boom. Nampak? Jadi just tukar, tekan Alt. Ataupun yang best, nak lagi senang, ada lagi satu cara lagi. Korang boleh masukkan dalam style. Kalau korang pergi kat Windows, korang pergi dekat style ni. And then korang boleh masukkan style baru korang ni. So korang nak tambah satu style lah kan. Kita letak sini lah. Okay, kita tambah add style, basic style. Okay, korang tambah satu style kat sini. Okay, tambah satu folder nama ni. And then korang tambah satu style macam, okay. Tekan button plus ni kan. Then nampak tak effect korang ni, korang first korang tekan dulu effect korang ni. And then korang tekan plus sign ni. And then bagilah nama style korang ni gold. So bila let's say lah, yang ni takde ni kan, korang boleh just tekan je dekat korang punya style ni. And then just tekan je. And then apply. Boom.
terus tukar. Alright, itu je lah tutorial untuk hari ni ya. So korang dah dapat lah satu effect goal macam ni. Alright. Thank you kerana menonton video ni sampai habis. Kalau video ni membantu, jangan lupa untuk like, subscribe and dekat sebelah subscribe button tu, tekan loceng tu. Kalau ada video baru keluar nanti, confirm loceng tu bunyi. Alright, thank you support. Ciao.